to my deep channel. Aku ame video tu mur amar area tu deh ham. Video tu ame arang bo. Mau potak ke kapu jur pinilo pas pinin robo. Kapu jur pinilo lu potak ke? Eh bohut dorong di sini kata dulu. Tapi arang amar fan kono mai. Fan kono puli loi gus sebe. Oi gus sebe mana? Sabo niki. Ijo robo. Ijo sange. Kiman gorong di sini? Iti amar video tu arang bo koru. Kami sendal pinilo. Ya, kamu sendal tu video lu. Nih je. So. Yuk. Jun. Mana mahu saya? Bullet. Mana mahu bullet? Bukan bapa. Baik kan? Ada bapa ke bagan mana siapa ni? Ikan yang orang bagan. Oh. Aku beliau pun lelu je, so pernah tu. Eh, dekhi saya, saya ni ayam suwi, har buildingan korang. Ibu siapa ni ki? Robot-robot dekha esok. Eh, banyak kapu sapu meli di sini aru. Eh, dekhi saya ke ki view amar buildingan korang. Dekhi saya ke, ini video tu saya halal ke? Like check kodi baru. An mai di bawah. हाँ वो है मुर्गी वो है समान की आग दहाई दिया सु हाँ मुर्गी देखो आ रखो ते अपन लोगों ये बाहर कौन दहाई दिया सु है इशाओ ये बहुत बाहर आ रहे हैं हाँ लोगों बाहर हो ये बहुत देरी बहुत दूर आ रहे हैं आ अमी दहाई वाला शो साइलो हाँ हैंडी इतने बाहर हो ये बाहर तक आ रहे हैं ये हाँ कतना Lihat saja, lihat saja. Murgi mana murgi tu kotba gol udih gosiar. Eh, lihat saja. Aji video tu yang ini. Amat rasa tu siapa lagi? Ok. Ok, mau get kampuli lo. Tu yang rasa. Eh, ikon ada dukan aru. Ham famous dukan, mana dukan ha? Famous. Ini perayaan. Amat kotu siapa? Eh, dua marbot dua tu. Dua marbot. Mur video tu sudah saya kena faham lagi lah. Puna lupa like kodi bo, share kodi bo, komen mai di bo. Atau apa ni jadi mur channel tu leh nonton, tengah subscribe kodi bo. Bye bye.